الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين الله... اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تاويل Rabbi zidna ilma warzukna fahma Amin ya rabbal alamin <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah pertamanya dan selama-lamanya Kita banyak syukur pada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan keizinannya dan inayahnya Serta kudratnya dan iradatnya Dapat kita bersama-sama pada malam ni bagi meneruskan agenda kehidupan kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya uh, teringat satu ayat Quran yang tuan-tuan pun ingat dan tuan-tuan pun hafaz ayat Quran. Uh, ayat Al-Quran yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa wa bil haqqi wa bis sabr yang berbunyi demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal saleh kepada Allah illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqqi wa bis sabr Berpesanlah kamu dengan kebenaran dan berpesan-pesan dengan kesabaran Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Upa-upanya manusia ni Sebut nama manusia Manusia ni semua duduk dalam kerugian belaka ada benda dua benda yang rugi manusia Pertama rugi dunia Tidak memperolehi kekayaan dan kesenangan hidup di dunia Yang kedua manusia rugi apabila tidak mendapat syurga Allah subhanahu wa ta'ala Apabila manusia tidak mendapat dua bahagian Maka dia terlalu rugi Di dunia dia rugi Bukan hanya setakat harta benda tetapi amalan-amalan mereka itu tidak banyak Dia rugi juga Dia melakukan amalan Tapi amalan-amalan mereka tidak diterima oleh Allah SWT Sedangkan mereka melakukan amal-amal ibadat kepada Allah SWT Rupanya amalan mereka itu Faja'alnahu haba'an mansurah Allah jadikan seperti debu yang berterbangan. Dah dikira amal banyak dah. Tapi mengapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak menerima amal kita ini? Apa sebab Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak menerima amal-amal yang dilakukan oleh kita ini? Sebab kadang-kadang manusia melakukan amal ibadat bukan kerana Allah mereka melakukan ibadat kerana persekitaran semasa keadaan masa itu masyarakat begitu maka mereka sama-sama beribadat kalau tidak Allah Subhanahu wa taala tak sebut di dalam al-Quran wal asri demi masa manusia berada dalam kerugian dan apabila manusia demi masa bukan masa itu hanya masa kerja, masa makan, masa minum, masa-masa yang kita, masa-masa kita mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kalau kau setakat awak nak sebut demi masa-masa saya insya-Allah dipenuhi dengan kerja yang tepat, kadang-kadang kalau orang panggil motivasi kita sebut pasal masa, ustaz, kamu bekerja kerana tepati masa waktu masa masuk waktu balik sekian. Tapi tak pernah mem mereka membicarakan tentang masa mereka untuk sembahyang. Masa mereka untuk baca Quran. Masa mereka untuk berzikir, bertahmid, bertahlil, bertakdis kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya fikir masa bekerja. Tapi masa kita untuk kita mengabdikan diri kepada Allah mana? ataupun hanya mungkin tuan-tuan merasakan bahwa amal ibadah kita ini hanya baca Quran saja atau sembahyang saja. Oh, saya dah sempurna dah saya sembahyang dah. Saya dah dikira orang baik dah sebab saya dah sembahyang. Sedangkan kita lupa ayat Allah Subhanahu wa taala sebut laisal birru an tuwallu wujuhakum kibalal masyriqi wal maghrib. Walakin nalbirra man amana billahi wal akhir bukan dikira kebajikan yang sebenarnya hanya kamu mengadap ke timur dan ke barat akan tetapi kebajikan yang sebenarnya ialah kamu beriman dengan Allah Subhanahu wa taala dan hari akhirat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah sebut demi masa Masa kita nak letak di mana? Kalau kita sebagai orang muda, apa yang perlu kita lakukan? Adakah perbedaan di antara muda dan tua? Tidak. Sebab Allah sebut wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak aku jadikan jin dan manusia adalah untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita manusia, nah, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam urusan dua keadaan, satu duniawi dan satu ukrawi. Hak dunia kita mengabdikan diri kepada Allah dan hak akhirat kita mengabdikan diri kepada Allah. Saya selalu sebut di mana-mana tempat saya ngajar wa bertarifima atakallahu daral akhirah wala tansanasi baka minaddunya nah allah pesan kita mari duduk dunia pun kita ni sebagai hamba tuhan tapi hak akhirat kita kena cari kelebih yang allah allah kurniakan kepada kita kita cari sebaik yang mungkin dan jangan kita lupa bahagian kita di dunia apa kebahagiaan kita kebahagian kita di dunia bukan kebahagiaan bahagian kita di dunia Cuma masalah ni. Kadang-kadang kita kita peruntukkan masa kita <coughs> dalam urusan duniawi dan dalam urusan ukhrawi. Dalam dunia, urusan duniawi ini kita peruntukkan dia hanya untuk dunia semata-mata tanpa melihat ukhrawi. Sedangkan dunia dikaitkan dengan ukhrawi apatah lagi ukhrawi ibadah ukhrawi sebab tu ibadah ukhrawi ni dia panggil ibadah umumi eh khususi yang berbentuk agama cuma tuan-tuan ibadah umumi ni ada orang-orang yang beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala mereka menganggap bahawa amalan-amalan yang mereka lakukan itu datangnya daripada Allah dan daripada Rasul. Dia peruntuk dah masuk untuk beribadah kepada Allah. Tetapi ibadah mereka itu tidak diterima oleh Allah. Walaupun mereka menganggap bahawa amalan mereka itu inilah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugi atas dunia. Rasa ibadah kita ni oh ini nabi S.A.W. ni. Nah, ni nabi buat ni nah ini sedangkan tidak ada sandaran sesuatu amalan saya sebut secara umum kepada tuan-tuan sebab ada orang yang macam-macam tanya saya nak mari tadi pun macam-macam tanya soalan nah ada orang perempuan tanya ustaz apa amalan pada malam ini malam nisfu sa'bat Sedangkan saya ini dalam keadaan haid. Apa amalan yang paling baik? Nak amalan apa? Tak ada amalan khusus. Nah. Dah mau haid. Nah. Tak boleh semayang. Baca Quran. Zikir. Selawat. Mengaji. Tak ada masalah apa. Orang perempuan haid. Nak baca Quran. Bacalah niat zikir. Itu je lah. Nah. Jangan tinggal terus afdhalu ibadati ummati tilawatul quran ibadat di kalangan ibadat yang utama di kalangan hamba ku ialah baca quran kata nabi sebab tu tuan-tuan kita kena tengok kalau tidak rugi kita wal asri innal insana lafi khus ayat ni tak terbilik lah manusia semua duduk dalam kerugian belakang rugi nah Seitu yang mari ayat wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba amansur. Yang saya sebut bahawa manusia kadang-kadang di dunia ini mereka terpedaya dengan amalan mereka. Dia terpedaya dengan amalan dia rasa amalan yang dia buat itu memang ini bagus ini, kena buat ni, ini bagus, ini amalan ini amalan yang dapat kelebihan sekian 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 sekian. Siapa yang bagi kelebihan? Allah Subhanahu Wa Taala yang bagi kelebihan. saya nak sebut tuan-tuan secara ringkas juga ya. Saya nak sebut. Kadang-kadang kita ni melampau dengan Allah. Kita buat sikit nak lebih banyak. Dok rasa kita ni ahli syurga. Nabi Adam AS, satu dosa terkeluar daripada syurga. Kita seribu dosa tak masuk syurga. Angin tak angin. Tahu Angin kuasa syarrun, kuasa terpedaya dengan amalan. Adam satu dosa tuan-tuan keluar daripada syurga. Kita seribu dosa, macam-macam dosa. Dosa tengok amoi. Itu dosa paling besar. Nah, tak masuk syurga. Nah, Lepas tu aku rasa oh tak apa. Lepas tu ada semalam orang perempuan tanya, "Ustaz, boleh ke tidak? Uh, nak tanya pendapat dia kata. Ustaz, uh, uh, kita buat dosa, kita buat dosa. Uh, dan dosa-dosa ini semua uh, dia kata terhalang akan terhapus dengan kita sembahyang puasa zakat. Jadi kalau kita sembahyang, dia boleh terhapus hak dosa-dosa kita buat. Kita buat tapi bila sembahyang dihapus, Sembahyang hapus. Saya kata Tuhan dua-dua Tuhan tak terima. Dua-dua Tuhan tak terima. Sebab orang sembahyang dia mencegah daripada kemungkar. Inna salata tanha anil fahsyai wal mungkar. Sembahyang mencegah daripada melakukan fahsyah dan mungkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab tu tuan-tuan balik kita jangan terpedaya dengan amalan. Kita ni tak salah, kita ni buat apa yang disuruh oleh Allah dan disuruh oleh Nabi, berpandukan kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ulama-ulama muktabar mari sebut berdalilkan kepada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cukup dah kita. Apa yang kita nak buat sesuatu benda yang amalan yang tidak ada hujah daripada Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan hadis kata tarak tufikum amraini lam tadillu ma tamassaktum bihi ma kitab Allah wa sunnah rasuli au kama qal. Hadis ini kita nak tak mana? Tidak aku tinggalkan kepada kamu dua perkara Al-Qur'an dan hadis Nabi selagi kamu berpegang kepada dua perkara kamu tidak akan sesak sampai bila-bila. Kita tidak akan sesak sampai bila-bila. Kalau kita berpandu kepada Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, inilah, inilah, inilah benda yang kita nak bawa di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan. Inilah dua benda di Quran dan hadis inilah yang kita nak bawa di hadapan Allah. SWT amalan kita yang ada dalam Quran, amalan kita yang ada dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab tu jangan rasa jangan rasa bahawa apa yang kita lakukan mesti ada rujukan. Batu kita mengaji yang Nabi kata talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Belajar ilmu ni wajib bagi muslimin dan muslimat. Wajib. Ni ada orang suka semayang tapi tak suka mengaji. Oh semayang jangan main-main tuan-tuan. Kalau ustaz lewat pada 9 10 minit dia duduk di luar. Saya kena dah dia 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 kuat kuat orang tak nampak semayang lah semayang buat saya lebih sembilan lebih sikit ha uh. no. semayang oh dia nak semayang tapi saya nampak dia bawa mari ini berkali nah apa kebarang ini nah ngaji agama mengajilah nah ini benda tuan-tuan sebab tu balik sebab tu saya nak sebut Allah sebut dalam Al-Quran tadi Innal insana lafi khus Manusia Semua sebut manusia memang rugi Rugi dunia, rugi akhirat Kalau rugi dunia Allah cakap apa? Binatang Nah Walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am Allah sebut dalam Al-Quran orang-orang kafir bersenang lenang di atas dunia makan minum makan minum seperti mana binatang makan minum mana orang kafir kepada Allah Subhanahu wa taala dia bersenang lenang atas harta Allah dalam dunia milik Allah Subhanahu wa taala mereka itu seperti binatang makan minum makan minum sebab tu tuan-tuan rugi manusia rugi di hidup atas dunia kita rugi kalau kita sehari tak baca Quran. Nah, kita rugi kalau kita tak semayang berjemaah. Kita rugi kalau tak semayang subuh dan semayang asar berjemaah. Kerana Nabi kata, Bisaanilah Nabi bersi, eh, uh, melekat bersilih ganti, silih ganti, Nabi silih ganti, eh, apa ni melekat silih ganti naik bawa naik amalan kita daripada subuh sampai ke asar, dan naik ke langit asar sampai ke subuh dan naik ke langit, mereka yang menjaga kita dua waktu daripada subuh sampai ke asar asar sampai ke subuh, dia ada dua shift setiap kali amalan kita bawa naik daripada asar sampai subuh subuh sampai ke asar. Nah, kalau kita tak buat amalan semayang asar dan subuh berjemaah rugi kita. Sebab di masa itulah amalan kita bawa naik ke langit. Bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha mengetahui, Allah tanya wahai malaikatku, apa yang kau tinggalkan pada uh, di kalangan hamba-ku tadi? Mereka sedang semayang subuh ya Allah. Sedangkan Allah Maha mengetahui apa yang dilakukan oleh hamba-Ku wahai malaikat? Hamba-Mu sedang sembahyang asar wahai Allah. Masukkan amalan mereka dalam ilin. Yang tak semayang Masukkan dalam sijin Tuan-tuan Kadang-kadang kita rasa Kita ni sempurna Dalam amalan Walaupun saya ingat saya mari beberapa bulan yang lalu Saya dah sebut tentang Sifat-sifat ahli syurga Tuan-tuan ingat ke tak? Tak ingat? Ha, Ingat-ingat tak ingat sudah Sebab nampak dia nulis Tapi kalau tengok-tengok eh, katun dia tulis Nah, saya dah sebut sifat-sifat ciri-ciri ahli syurga. Saya mari 2 3 bulan yang lalu. Nah, kebetulan malam ni pun saya alhamdulillah rezeki. Sebenarnya ada tempat lain. Auta sikit. Nah, tak apalah minta izin kata saya nak pergi tempat lain. Tempat tu pun muka tiap-tiap bulan. Kuliah tetap tiap-tiap bulan sini. Ha, tidak tiap-tiap bulan, tiga mari-mari ni. Baru ni pun mari dah mari ni. Ketika kita semaya ajat baru ni Mana nah. Tapi tu okay, Balik pada cerita kita Balik Innal insana lafikus Saya nak sebut bahawa manusia ni rugi Saya rugi Tuan-tuan rugi Siapa-siapa rugi berlaku Sifat manusia memang rugi Gitu je dulu Kita tanya orang nego Orang bisnes dia nak nak rugi. Oh jangan tuan-tuan. Orang meniaga ni lah dia tak nak rugi jangan sebut rugi. Nah, sebab tu Allah buat tawaran kepada mereka, hal adullukum ala ticaratin tunjikum min azabin alib. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidu na fisabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun kata Allah. Nak dak, satu perniagaan yang dapat membebaskan kamu daripada api neraka Allah. Allah tawarkan dengan tijaratu perniagaan yang dapat membebaskan daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Tu'minu nabillah. Bukan suruh semayan. Tapi tu'minu nabillah. Beriman dengan Allah, mengaji, beriman dengan Allah, apa mengaji, ada tauhid dia ada, akidah dia ada sebagainya. Beriman dengan Allah dalam keseluruhan apa yang diajar oleh Allah, ambil apa yang dilarang oleh Allah ambil. Tinggal seperti Allah sebut wa ma ataakumur rasulu fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa saja yang diajar oleh nabi kamu kena ambil dan apa saja yang dilarang oleh nabi kita kena tinggalkan. Nah, tinggalkan. Apa saja? Maknanya apa saja yang nabi suruh kita kena ambil, apa saja nabi larang kita kena tinggalkan. Nak tahu apa Nabi suruh, apa Nabi larang? Tengok Quran, tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rujukan kita. Tengok Quran, tengok hadis. Nah, berpandu kepada Quran, berpandu kepada hadis. Masalahnya minta maaf cakap bukan memang hina tuan-tuan lah. Masalah kita Quran pun kita tak faham. Nah, Mari baca Fatihah tu tujuh umur 60 70 tahun dah makna Fatihah pun tak tahu. Nah. Pagak hak tu hak duk al eh, Quran ni. Nah. Makna Fatihah tu tak tahu. Bila kita kata maknakan Fatihah, saya bukan ustaz dia jawab. Tapi hak tu hak duk lawai eh? hudud Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita sebut wa tilka hududullah, Ay, tak boleh tak boleh tak boleh. Hudud tak boleh. Ke akak tangan zalim. Siapa zalim? Allah zalim ke siapa zalim? Mu sudah menzalimi diri kamu sendiri. Nah, wa may yataaddi hududallah faulaika humu Siapa yang lawan hukum hudud? Tolak hudud, maka dia telah zalim. Dialah zalimnya. Orang yang zalim duduk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Ani ha, tidak nak sebut siapa tak lagi nih Bau bau gia dua baru ni nanti dulu. Saya nak sebutnya manusia ni rugi dulu. Rugi tuan-tuan. Kalau saya saya rasa diri saya ni memang rugi, saya duduk rugi. Kalau saya kata saya baca Quran, katalah saya baca satu juzuk hari ini. Ada orang lain mampu dua juzuk, tiga juzuk. Oh saya rugi. Kalau kata hari ini hari Khamis saya puasa, saya memang puasa. Allah alhamdulillah. Tapi saya puasa kerana bulan la bulan apa ni? Syaban. Nisfu Syaban. Saya berpuasa hari ini je kerana nisfu Syaban. Oh rugi, rugi, rugi. Abu hari-hari lain mu tak puasa. Isni Khamis bulan lain, hari lain mu tak puasa. Mu puasa hanya ni kau. Rugi, merugi, rugi, rugi. Saya bukan marah kepada tuan-tuan. Saya nak tunjuk bukti. Hujah. Nah, supaya jangan kita buat sesuatu, kita hanya tengok, oh, ni sepuluh Kita berpuasa, puasa. Mari kita puasa. Kebetulan hari kami, kita berpuasa puasa hari ini Hari sini depan ni kita tak puasa dah. Kami depan pun kita tak puasa. Takut lembek. Takut lapar. Sebab itu, Nabi kata, Kamin sa'im so lai salahu min siami illal ju'wal atas. Berapa ramai orang yang berpuasa Tapi mereka tidak dapat apa-apa daripada puasa mereka Kecuali lapar dan dahaga semata-mata Lama orang puasa. Nah. Saya puasa juga sekali hari. Lepas kawan ajak makan nasi lemak. Saya pantang. Makanlah tuan-tuan. Hmm, tak jadilah Nah. Puasa sekali hari ajak makan nasi lemak. kita ni memang pantang nasi lemak. Nah, makan kita nak macam mana? Mengobarkan <tong <-tongan> sunat ya. Dan mau boleh buat-buat kelebihan. Nah, orang yang buat poso hari ni, poso isni, poso khami. Nah, poso ni kelebihan. Orang yang ada kelebihan di sisi Allah. Ada sahabat Nabi kita tanya Nabi. Apa pandangan kamu ya Rasulullah, aku sembahyang lima waktu. Dia tidak menyebut barang sunat. Aku berpuasa dalam bulan Ramadan sahaja, tidak menyebut poso-poso sunat. Aku menghalalkan apa yang halal, aku mengharamkan apa yang haram. Adakah aku ahli syurga? Nabi jawab, yo. Naam, masuk syurga. Hmm, ahli syurga. Habis itu tuan-tuan buat sunat sana, baca Quran sana. Ini kelebihan. Kelebihan. Supaya kelebihan orang bini dua Ada berani nak sebut? Boleh ya? Ha? Orang kahwin dua. Sunnahnya kahwin sah. So kawin satu so sunnah. Eh, satu so pula satu sunnah. satu so pula sorry. Nah, dia bahasa bakar dia keluar. Bakar Kelantan. Dia kawin satu tu sunnah. Kawin dua ni kelebihan. Nah, kawin tiga kelebihan. Fa in tanaz apa kata Allah fain matabakum minan nisa masna fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Nah, sekiranya kamu tak mampu cukup satu makna dua tu jadi mampu kelebihan supaya so, tuan-tuan semayang eh, lima waktu tamam poso bulan ramadhan tamam ikhlas sungguh niat haji pula, ada duit haji niat ikhlas kepada Allah tamam masuk syurga tak? masuk syurga selagi meninggal tidak melakukan dosa-dosa besar dengan Allah orang oh, yang buat dosa besar pun masuk syurga tuan-tuan kalau dia bertaubat dengan Allah Subhanahu Taala, kita ada hujah. Nanti saya sebut sekali lagi. Kalau dan hmm. Mananya tuan-tuan kita buat sesuatu kalau kita buat hanya matlamat dia benda lain. Bermakna kita rugi. Kalau kita poso hari ini pun poso saya saja, lah. Poso sekonok, sekonok, sekonok kita. Saya tak, saya tak tahu tuan-tuan poso ke Allah alam lah saya hanya mari sebut ya, saya pun mari lewat tadi cuma saya tengok muslimah duk buka poso oh, oh, tenang hati tengok orang perempuan buka poso orang lelaki saya tak sempat tengok buka poso tuan-tuan poso kodak Allah alam tapi saya rakyat saya tak poso dah kawan ajak makan nasi lemak nah. Nah. tapi maknanya tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sebut lagi manusia apabila mereka kalau katalah tak dibaca Quran mereka baca Quran orang ni boleh sejujuk orang ni boleh dua juzuk orang ni boleh tiga juzuk Allah ruginya aku kalau orang ni boleh semayang sunat semayang fardu orang ni boleh semayang sunat Allah ruginya aku tak buat sunat Allah suka orang yang sembahyang sunat. Nah, Allah suka orang yang sembahyang sunat. Allah suka orang semayang fardu tapi Allah lebih suka lagi orang semayang sunat ah ha, gitu dia nak sebut Anda, ha, oh kalau gitu kita semayang sunat je lah semayang fardu tak payah nah ha. Mungkin Allah suka orang semayang fardu tapi Allah lebih suka orang semayang sunat tuan-tuan faham tak ke semayang fardu tu kewajipan kita semayang fardu tapi bila kita boleh semayang sunat itu kelebihan yang ada pada kita Supaya kita sedekah. Sedekah. Tuan-tuan, sedekah seorang suami paling baik sekali kepada ahli keluarga dia. Kepada isteri, kepada anak-anak dan sebagainya. Itu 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 memang memang tanggungjawab dan sedekah seorang suami kepada isteri. Tapi kalau dia boleh bagi sedekah kepada masjid, kepada orang anak yatim, kepada sekolah, pada apa semua tu adalah itu kelebihan yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada dia. Serupa tuan-tuan masuk dalam masjid, duduk dalam masjid mengaji. Kita sekarang mengaji. Nah, kita duduk dalam mengaji, semua mengaji belakang. Tapi kita ni tak berani nak niat i'tikaf kerana ni surau. Nah, tiba-tiba ada hamba Allah ni niat i'tikaf walaupun surau walaupun siapa dia buat je. Tak kira sebab dia kira ni musalla. Nah, tuan-tuan, luar tu surau. Dalam ni musalla. Tuan-tuan pergi masjid Syahlam, ni luar tu masjid tempat semaya dia panggil apa musola, serupa ya nah tu saya bila saya saya bercita-cita kalau jadi perdana menteri kalau jadi ah ha, kita tukar semua nah apa gitu ni supaya senang tuan-tuan masuk kalau tuan-tuan kata saya tak nak niat kau lah sebab ni suruh kau ni Tiba-tiba takdir Allah Subhanahu wa taala esok kawan kita sama duduk dengan kita itu dia ada kelebihan ni i'tikaf. Ni i'tikaf kita Allah rugi aku. Dah rugi aku kalau aku kau serupa dengan dia. Ha. Ah. Itu kalau tuan-tuan ngaji hadis 40 dia ada sebut. Imam Nawawi ada sebut dalam bab tu. Kalau tuan-tuan belajar. Belajar saya yakin sini belajar. Sebab itulah Allah subhanahu wa ta'ala abadikan ayat, innal insana lafih khus. Nah. Supaya kita lah bila muda, tak semaya bila mari tua baru nak semaya. Allah ruginya aku dulu kalau aku semaya daripada muda lagi. Kenapa? Ruginya aku, hak benda rugi. Dah, benda rugi. Tapi setelah mengetahui tak buat juga, amat rugi. Amat rugi semayang jemaah kelebihan. Saya dah sebut dah tadi dalam semayang jemaah dan sebagainya. Tetapi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Allah tidak biarkan manusia dalam keadaan terkapak-kapai dengan kerugian. Illal amanu wa amilus solihat. Kecuali orang yang beriman dan mengerjakan amal saleh. Nah, orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal saleh. Orang yang beriman, iman kalimat dia la ilaha illallah. Bukti kalimat bukti kalimat la ilaha illallah ialah segala amal yang dia lakukan berlandaskan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Segala ajaran Allah, ajaran Quran dan ajaran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tutup guru kita ni ambil ilmu daripada Al-Quran dan hadis belaka tuan tu. Tuan-tuan, pahami ilmu daripada Quran hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berlaku. Sebab tu kita sebut Quran dengan hadis. Hak tok guru sanak turun ke begapo semua sekali ni adalah sanak-sanak. Sanak-sanak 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 sanak, -sanak. Sana, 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 sana. sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu pun ada juga kerugian. Nah, pakai sanak-sanak sanak, -sanak, -sanak jumpa dengan tok guru, tok guru tu kacau kok mano, dong Tok guru main ngajar benda pelik-pelik. Nah, ada tok guru nak royak dia ni berkat makan buah apa balinya, Bebuk anak-anak murid makan buah apa sebab tok guru tak tahulah Wallahualam alam nah buat pelik-pelik nak suruh nampak berkat nah suruh nampak berkat makan balik nah, Bebuk anak patu ada pula dalam majlis kita ini Rasulullah datang dalam keadaan jaga Maknanya masa tu kalau dia buat majlis dia tu Rasulullah nu duduk, tak ada lah di Madinah sebab Rasulullah duduk dalam majlis dia. kagum Saya kagum, minta maaf. Nah, sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah, orang yang beriman dan beramal soleh. Ini yang untungnya, untungnya beriman dan beramal soleh. Tapi tuan-tuan sebelum kita bincang beriman dan tak beramal soleh ni, dia kena ingat satu. Walaupun kita mengaku kita ada la ilaha illallah dan kita buat amal-amal yang diperintahkan oleh Allah, dia ada satu benda yang menyebabkan terbatal habis amal-amal kita tadi. Supaya saya baca tadi lah wa qadimna ila ma amilu min amali faj'alnahu haba Kita rasa kita semaya dah, kita puasa dah, kita masjid dah, kita mengaji dah. Allah tak batal, tak nampak batal. Tak nampak pula dalam dunia ni kita nampak macam oh aku ni amalan ditolak oleh Tuhan. Tapi di akhirat esok dibentang satu per satu satu per satu satu per satu. Digugurkan amalan seperti debu yang berterbangan. Tak nak lekat dalam neraca Allah walaupun sikit. Sedangkan ada ayat fa may ya'mal ya misqala dzarratin khairan yara wa ya'mal ya misqala dzarratin syarran yara. Tuan-tuan cuba bayangkan ayat ini. Sayangnya Allah kepada kita mau buat sebesar zarah pun Allah kira dan Allah timbang. Dan Allah beri balasan. Kalau mau buat jahat sebesar zarah pun Allah kira dan Allah timbang. Dan Allah bagi balasan. Tetapi umat Nabi Muhammad ini ada satu ayat yang paling seronok. Innal hasanati udhibna sayyat. Kalau sesungguhnya buat baik, dia akan menolak segala kejahatan. Di umat Muhammad ni tuan-tuan Tak ada benda yang dia tidak buat baik Semua baik berlaku Nah Semua buat Setiap kebaikan adalah sedekah Nah Setiap kebaikan adalah sedekah Baiklah tu Kecuali orang-orang yang tidak ikhlas kepada Allah SWT Kecuali orang-orang yang buat bukan kerana Allah Sebab tu orang yang beruntung Ialah orang yang beriman dan mengerjakan amal salah tapi rupa-rupanya Rupa-rupanya Amalan dia itu terbatal Apabila dia ada sifat ragu dengan Allah Dia ada sifat ragu dengan Tuhan Apabila dia ada sifat menolak Pada Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu saya sebut dulu tuan-tuan Kalau tuan-tuan ingat adik, ya? <Saya> yang ada ya Kullu ummati yadkhuluhunal jannata illa man abah Kala wa man ya'biya Rasulullah man ata'ani dakhal al-jannah wa man asani faqad abah kata Nabi. Semua umat aku masuk syurga belaka. Umat Nabi Muhammad masuk syurga tuan-tuan. Sini ada dak umat Nabi aku. Tak ada. Umat Nabi Muhammad belaka. Masuk syurga tuan-tuan. Kita umat Muhammad tapi masalahnya ada juga umat Muhammad duduk dalam zaman Nabi Muhammad yang lawan Muhammad. Inilah kafir nama dia. Ada, inilah kafir. Umat yang kafir kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullu ummati yadkhulunal jannah. Sedak tu. Kujuh kita masuk syurga tuan-tuan. Tapi kena ingatlah pembatalan-pembatalan iman dan akidah ni kena ingat kena ngaji lah tu tak adalah saya nak mengajar Nah, kalau nak suruh ngajar berarti pukul 12. 3000 bayar. Nah, bayar kena bayar sampai pukul 3 pukul 12 malam. Nah. Maknanya tuan-tuan kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man abah. Kecuali orang yang tak nak enggan. Syurga ni semua umat Nabi Muhammad masuk belaka kecuali orang yang tak nak. Orang tak mau syurga. Siapa yang tak nak syurga ni semua nak belaka. Orang kapir semua nak surga belaka. Sebab tu kadang-kadang hari mari hari apa tu hari apa yang dia bakar duit deh, Bakar tak kubur berasa untuk apa bayar dia duit masuk dalam kubur nak pergi surga kau kau nah. eh, dia. Nah, eliket tuan-tuan ingat dan nyanyi dulu. Andai ku pergi dulu sebelummu, ku mu di pintu surga. Mati dah loga tu. Saya ingat lagi lagu tu. Kalau aku tahulah aku nak jadi ustaz, aku tak nyanyi lagu tu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semua umat aku masuk syurga. Coba cek malam. Nah. Masuk syurga. Illa man abah kecuali yang kata nah. Sahabat bertanya, "Kalau wa may ya bayar Rasulullah?" Siapa yang tak nak, siapa yang enggan tu ya Rasulullah, "Man ata'ani dakhala al-jannah." Siapa yang taat kepada aku, ikut sunnah aku. Ikut ajaran aku, Masa syurga Man asani faqad abah Wa man asani faqad abah Siapa yang derhaka kepada aku Inilah orang yang enggan Orang yang tak nak masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala Mana tuan-tuan Kalau kita tengok Kita tengok Illa alladzina amanu wa amlu salihat Maknanya ada di antara manusia ini Yang beriman dan beramal soleh Ada yang menyebabkan terbatal amal iman Dan amal salihat dia Apabila Zalikal kitabul la raiba fi. Quran ini jangan ragu. Quran jangan ragu. Jangan hanya Quran ini untuk didendangkan, dimusabakahkan saja. Quran bukan hanya untuk dimusabakahkan saja. Tapi Al-Quran untuk ditadaburkan. Makna-makna dia di dalam Al-Quran. Baca Quran, tengok makna. Tak rugi tuan-tuan baca Quran tengok mana, baca semuka tengok mana, baca semuka tengok mana, tak rugi. Kalau tidak pun baca aja. Tapi itulah masalahnya. Kata Nabi Rubbakari Quran wal Quran yal'an. Ramai orang baca Quran, Quran laknat kepada dia. Nah, baca dah Quran tapi Quran laknat. Sebab apa baca? Baca tapi tidak beramal dengan apa yang ada di dalam Al-Quran. Allah suruh ikut hukum Quran tak ikut Duk pertahan dengan hukum yang ada saja mempermainkan hukum Allah subhanahu wa ta'ala terbatal akidah sebab tu Syekh Hawa sebut dalam kitab Al-Iman ada beberapa belah dua belah ke tiga belah perkara yang disebut oleh Syekh Hawa tentang bagaimana terbatalnya akidah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya tuan-tuan kalau terbatal itu apabila kita tidak bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala pun sudah terbatal akidah kita di sisi Allah. Mengikut sai hawa dalam kita dia al-iman. Belum berbicara pasal lain lagi. Kalau kita tidak yakin, tidak tawakal kepada Allah sebab fatawakalu in kuntum mukminin. Bertawakallah kamu kepada Allah sekiranya kamu itu mukmin, kata Allah. Ha. Hmm. Kita tak tawakal kepada Tuhan. Takut. Contoh macam orang politik sebutlah. Kalau kita tak bergabung dengan DAP, kalah gitu. Dalam pilihan raya, contoh ini ini sebut je, sebut je. Ada orang kata kita tidak bergabung dengan DAP kita akan kalah. Apa mu tak tawakal tu perjuangan hanya untuk tu kok perjuangan untuk mendapat keradaan Allah Subhanahu wa taala. Kita berjuang untuk Allah. Untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Menang kalah di Allah. Nabi Nuh alaihissalam hidup seribu tahun berdakwah sembilan lima puluh tahun lapan puluh hari aja masuk Islam hilang wang deposit apa yang berlaku kepada Nabi Nuh alaihissalam? Oh Nabi Nuh tidak berjaya di dalam dakwah dia tidak, gitu, gitu tidak. Nah perjuangan kita terus tidak ada sifat tawakal dengan Allah. Kita buat kita yakin, kita yakin dengan amalan kita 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 fokus dengan amalan kita apa yang ada dalam Al-Quran dalam hadis nabi kita buat Allah bagi kita kejayaan tak bagi dunia Allah bagi akhirat sebab tu kalau kita nak kepada dunia hanya dunia semata-mata tuan-tuan maka kita rugi akhirat kita rugi supaya saya main ngajar tuan-tuan daripada gombok mari ngajar hanya mikir nak duit nak sapu tebal sebab ada orang sebut pasal tak sapu tebal ustaz ni kalau tak sapu tebal dia tak mari ada ha, kalau mikir benda tu saya rugi lebih baik saya malam sudah semayang maghrib saya peluk bini saya sebab hari ni tak peluk lagi kan peluk isteri ni gogo -go dosa kita pegang tangan isteri peluk isteri gogo -go dosa tuan-tuan itu kalau seorang kalau empat nah Ha, tak ada dosa kita. Ah, ha, ha, jangan itu pun kalau berani lah. <laughs> saya pun takut juga serupa tuan-tuan. Hak lain bukan main kita berani. Tapi dalam bab berhati-hati. Nah. <laughs> saya sebut ini mana-mana saya sebutlah. Seksi 8 saya mengajar. Seksi 9, 8, 9. 9. Seksi 9 saya mengajar. Saya mengajar tiap-tiap bulan hari Sabtu malam eh hari Ahad malam Isnin minggu yang kedua. Saya mengajar ni. Ha sini ada ada sahabat kita sini. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala nak sebutnya bahawa terbatal akidah kita. Kalau nak sebut dari segi terbatal akidah. Sebab tu kadang-kadang terpedaya kita dengan kita rasa dia ni hebat, ilmu dia hebat. Amalan dia hebat, dia rasa dia sendiri pun eh tak ada apa kalau tapi rupanya dia ada dalam hati dia tidak yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia tidak yakin dengan Allah. Dia hanya nak kepada dunia semata-mata. Man arada dunya fa'alaihi bil 'ilm, wa man, man arada al-akhirah fa'alaihi bil 'ilmi, wa man arada huma fa'alaihi bil 'ilm. Mun nak dunia pun dengan ilmu, mun nak akhirat dengan ilmu, mun nak kedua-dua pun dengan ilmu. Noh pilihkan Kata Nabi. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu bila kita tengok illal ladina amanu wa amilus banyak ayat-ayat Al-Quran. -ayat Saya dah baca dah kepada teman-teman yang di tempat-tempat lain, illal ladina amanu wa banyak Allah sebut dalam Al-Quran. Nah Ammal ladina amanu wa amilus solihat falahum jannatul ma'wa nuzulam bima kanu ya malun surah al-fatihah nah bukan surah apa mana tahu saya tu tengok sendirilah itu saya selalu sebut macam tu saya selalu sebut macam supaya tuan-tuan nampak apa ayat dia tu ammal ladzina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulam bima kanu ya'malun surah apa Yasin ke? pikir oh, fikir gila. Oh, tu kalau tak ingat aku tu confirm. Dia jaga mari sembahyang sujud sejadah. nah, tak ingat lama dah orang dok baca. 50 tahun pun dia mari dok baca tiap-tiap pagi Jumaat dok baca ayat sujud sejadah. Tapi tak ingat we. Wah, hatu samsin dengan Tuhan. Dialah gedebel dengan Allah. Eh? dialah persoal tentang hukum Allah dialah tak nak ikut hukum Allahnya. tapi bila tanya surahnya minta maaf lah minta maaf tak tahu bila tanya mana amal ladzina amanu wa amilu salihati falahum jannatul ma'wa nuzulam bimakan ya malud apa mana aku tak tahu aku bukan ustaz habis yang muduk lawan hukum Tuhan tu tak ada apa nah kalau dah tahu ini bahasa kasar sikit. Kalau dah tahu dah bodoh, tak usah rawat. Nah. Tak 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 padan esok Tuhan masuk kita dalam neraka. Kalau kita nak lawan Tuhan, tuan-tuan biar tuan-tuan kita reti sung. Kita reti mahe bijuk nahung, sorah habis Quran bayan mati habis kita faham makna Quran. Kita pula lawan. Esok kalau masuk dalam neraka, Tuhan letak dalam neraka kalau kita tanya macam mana neraka panas kok? Hmm, bolehlah. Bau puas hati. Panas ada api tu? Hmm, adalah sikit-sikit rasa di kulit, pedih-pedih sikit. Boleh ke? Ini belum masuk neraka dah. Walau tara <Syik> izil mujrimuna nakisuru usihim inda rabbihim Rabbana absarna wa farji'na na'mal salihan inna mungkinun Surah Al-Ikhlas. baru tahu, baru perasa. Nah, ketika Allah kamu lihatlah orang-orang mujrimin ketika dihisap oleh Allah Subhanahu wa taala amalan dia, pak tunduk malu di hadapan Allah belaka. Oh malu di hadapan Tuhan, kamu dulu action bukan main di dunia. Sombong, takabur, dengan jawatan kamu, dengan pangkat yang kamu pegang Dengan kuasa yang kamu ada, dengan duit yang kamu banyak itu Dengan rumah besar, dengan macam-macam yang kamu ada Lani baru malu dengan Tuhan Nana kisuru usim antarabim Aulal Rabbana abshorna Hei Tuhan kami dah lihat dah neraka-Mu kami dah dengar dah suara neraka-Mu kami dah dengar dah hisaban hisapan kami kamu tengah menghisapkan amalan-amalan kami kami dah tengok dah kami dah dengar ya Allah kembalilah kami ke dunia kami nak buat amal soleh nak buat amal soleh tahu nak buat amal soleh tuan-tuan bukan nak duduk dekat masjid ya Allah baliklah aku ke dunia aku nak duduk dekat masjidil haram senang aku tawaf semua tak ya Allah duduklah aku dekat masjid rahim rahmah sesel lapar supaya aku senang di masjid ustaz-ustaz ada semua situ ustaz hebat-hebat hebat belakang tak kembali aku ke dunia aku nak buat amal soleh farji'na na'mal na salihan aku nak buat amal soleh Oh baru tahu amal soleh. Sebab apa baru tahu amal soleh? Inna mukinun. Aku yakin dah Allah ni. Mu yakin setelah saya tengok neraka dulu mu yakin. Ustaz ngajar cabut anak-anak tekak dulu kamu tak yakin. Cabut mata-mata mu -mata, tak yakin. Lah ni baru mu yakin tengok neraka Allah. Dulu disebutnya Al-Quran dengan dalil hujah Al-Quran dan sebagainya. Kamu tak yakin. Please go to hell. Oh. Honda. Oh, ini ayat Quran. Tu tak, Ay, tak percaya ada ayat ni Percaya tak Ai tak percaya gua no weh, tak percaya kafir. Nah. Allah sebut sifat manusia di pada mahsyar belum masuk neraka gitu dah. Doa dengan tu Rabbana absurna. Lot ni baru nak doa. Tengok macam iblis. Eh, macam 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 Firaun. Hatta iza adrakahul gharaku qala Hatta iza adrakahul gharaku qala annahu la ila Hatta iza adrakahul gharaku qala annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel Wa ana minal muslimin Al ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin Kata Allah Ketika Fir'aun hampir tenggelam Tenggelam tembu, tenggelam tembu, tenggelam tembu Tuan-tuan Fir'aun ni tuan-tuan Walaupun dia ni bapak segala kejahatan kalau nak tengok, tengok raja jahat, tengoklah Fir'aun. Kalau ada raja ke pemerintah jahat, tengok Fir'aun tu, anak murid Fir'aun lah kiranya. Nah. Hampir tenggelam. Dudang, dudang tenggelam. Dia boleh mengucap. Fir'aun boleh mengucap. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israel. Dia beriman dengan Tuhan Bani Israel wa ana minal muslimin aku termasuk di kalangan orang-orang yang Islam muslimin Firaun tuan-tuan jangan main-main Firaun sepago satu pertiga daripada suratul baqarah cerita Firaun je Bani Israel tuan-tuan Nah boleh dia ngocak apa tu jawab ke dia Oh leni baru mu nak berima setelah mu duk ajak hak aku selama ni Al-Aqsa itu saya mana okay lah, supaya tuan-tuan faham. Nah, terus al ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Mu dulu duk jahat kat aku, duk kena kat aku. Lo ni baru mu nak ingat. Tak ada. No way, no way. Tak ada aku tak terima dah walaupun mengucap. Jangan sampai kita mengucap dekat nak mati. Allah Tuhan aku ni. Aku nak mengucap apa mau mati aku. Ya Allah Tuhan apa mu mati aku awak. Aku esok aja nak sedekah. Tuhan apa mu mati aku. awal Esok ber aku nak pergi Mekah. Mu apa mati aku awak. Esok ber aku nak pergi masjid. Esok ber aku nak ngaji ilmu. Oh, sebelum ni, sebelum ni tak ada kerja banyak meeting. <laughs> Alasan mulu. Please go to hell. Mampu ya kita. <laughs> nah. Allah sebut. Masuk syurga ni Allah sebut. Masuk syurga neraka ni Allah sebut. Sebab tu rugi kita hidup atas dunia kalau kita tidak berpandu kepada Al-Quran dan hadis Nabi. Sekadar hanya mari illal ladzina amanu wa amilus solihat. Allah orang-orang yang beriman. Innal ladzina amanu wa amilus oh, tadi mana tadi saya tak sebut lagi tuan-tuan. Ammal ladzina amanu wa amilus salihat Falahum jannatul ma'wa nuzulan bimakanu yamalu. Ya Adapun orang yang beriman dan beramal saleh kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan bagi Jannatul Ma'wa, syurga Ma'wa kepada mereka. Nuzulan yang sangat mewah, yang sangat indah syurga dia. Bima kan ya'malu dengan apa yang kamu kerjakan di dunia. Walladzina kaf walladzina amanu wa 'amilus solihat. Uh, Innal amanu wa 'amilus solihati wa akhbatu ila rabbihim. Ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Kata Allah. Sesungguhnya orang yang beriman dan orang yang mengerjakan amal saleh, sifat orang lagu ni, ah dia kena ada syarat dia. Wa akhbatu. Bukan hati batu. Bunyi batu dia. Dia kena ada patuh, kena tunduk, kena taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru Allah letak dia tu di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Bukan main-main. Mereka itu adalah ahli syurga dan mereka kekal di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Tapi mereka patuh kepada Allah. Nah, patuh kepada Allah. Tidak rasa rugi, nyesah mari masjid semaya jemaah. Oh, rasa kalau boleh semaya oh, ni nok je semaya jemaah. Sekono je semaya jemaah. Anda Kalau boleh ya Allah nak pergi masjid je. Orang perempuan tak apa dia tak wajib. Orang perempuan ni kalau dia mari kelebihan. Kelebihan Allah bagi ke dia. Sebab tu tuan-tuan orang lelaki ni kita lagi-lagi kita sebagai suami. Suami bila dia buat amal salih. Dia berkongsi dengan isteri dan ahli keluarga dia. Nah. Mana tuan-tuan buat amal salih. Buat amal salih. Dapat pahala. Allah bagi 100%, 100% pahala kita. Maka dia kosi dengan isteri kita di rumah dan anak-anak. Tapi bila kita buat dosa, dia tak kosi. Kita-kita je lah. Tak ada lah kita tengok amoy, pada muka bini aku dapat juga. Tak. <laughs> tak dapat ke dia weh. Kita-kita lah. Manakala isteri pula, bila dia buat amal soleh, dia tak kasi dengan kita. Ha itu bak, hak tak adil sikit, nampak gaya. Nah, tak aci, tak aci. Bila dia buat ber-Soleh, bila kita buat Soleh, kita kasi. Bila dia buat amal Soleh, tak kasi. Buluk dah. Nah, dia-dialah. Eh, dapat ke dia lah. Tapi kalau dia buat amal jahat, Nah, dia buat dosa dengan Allah, Walaupun suami dia tu, tu imam, tok bilal, tok siok, tok mude. Nah. Dia berkosi dengan suami dia. Ha. Kosi tu. Walaupun tok lelaki dia nak serba sama sabaku, tasbih sama sak kepala lutut sekali pun. Ha tak? sama panjang dengan perut, confirm. Tuan-tuan tahu tak ustaz janggut sama panjang dengan perut siapa? no Azli ya. Taliban. Presiden Jiu. Timbalan dia saya. Itu. <laughs> ada. Uh, tu yang kena mari itu supaya terima kasihlah bau ni uh, yang tua-tua bagi sumbangan itu semua untuk GU tu terima kasih banyak-banyak. Kan -banyak. nah, sebab presiden lah ni tak ada saya, saya mengaku sekejaplah. Kan nah, tak? Kena balik dengan tok guru insya-Allah. Perkembangan dia bersama dengan tok guru alhamdulillah tok guru dah semakin baik. Uh, alhamdulillah dia pun dah hantar WhatsApp kat kita tu. Nak tunjuk gambar, duduk dengan Tok Guru. Siapa Tok Guru tanya dia, Nak Azli mu ni nak balik sekali dengan aku, nanti kau nak tunggu siapa balik. Kita pesan ke Nak Azli, duduk. Entah duduk, siapa Tok Guru balik. Dan kita akan sambuk Tok Guru nanti. Nah, kita akan sambuk Tok Guru di airport. Walaupun ada yang tidak benarkan. Ada dalam, dalam minta maaf saya sebutlah. Ada yang tidak benarkan. Sebab Tok Guru mungkin tak keluar. Tok Guru mungkin... Kita kata kita tak, kita nak pergi sambut juga. Biar tu guru tak keluar pun tak apa. Nah, Nak azli keluar sore, tak apa kita tak kebir Nah, nak tunjuk kepada guru kita sambut dia. Ha, nah, kita sambut. Kalau tuan-tuan nak pergi bolehlah nanti kita maklumkanlah. Ha, nah, nah. Walaupun ini atas NGO dah lah, atas NGO. Tak buat atas parti, kata apa lah Kita buat NGO, kita akan pergi sambut tu guru. Nah, nah. Menandakan tanda kasih dan sayang kita kepada dia. Nah, Orang tua ni bukan calang-calang orang. Di Malaysia pakat kutuk dia. Orang kutuk ni tahu jelah siapa dia. Ah tu dia. Ah nah. Tapi dia luar tuan-tuan manusia yang sangat hebat di mata masyarakat orang Islam. Dengan ilmu dia, dengan sikah yang dia ada. Ini tok gua jadi. Orang Malaysia ada pandang dia tokoh politik. Orang luar pandang dia tokoh politik dan tokoh agamawan. Nasib kat takdir Allah dia tu Melayu je kalau dia Arab tuan tu dengan Yusuf Qardawi. Nah, setara dengan Yusuf Qardawi. Ini tok guru, pemimpin. Nah, hok kita nak lagu ni. Ini nak pemimpin, bini tak pakai tudung. Wah. Apa kebarang Saya tak kata siapa-siapalah ni. Tak ada kena mengenai siapa. Contoh-contoh. Atau ah, jangan marah. Contoh. Nah, sebab bila saya sebut gitu, bila orang kata e, itu hak peribadi, eh, Nabi kata Allah sendiri sebut dalam Al-Quran, ya ayuhan Nabi yukuli azwa jika wabanatika wanisa il mukminin yudni alaihin namin jalabi bihinna. Eh, Nabi beritahu istri-istri kamu, beritahu anak-anak perempuan kamu, perempuan-perempuan mukminat, jariah-jariah kamu, suruh mereka pakai jilbab, jilbab ni ulama sepakat pakai tudung lah, tutup aurat lah. Mana? Tutup aurat. Itu sebab tu tuan-tuan sayang kalau tuan-tuan mari pakai masjid ni semayang, semayang, semayang. Pakai jubah lagi, pakai serbal lagi. Pakai sokok tinggi, sengit pula. Oh, tiba-tiba isteri tak pakai tudung. Oh, berat. Mananya please go to hell juga. <laughs> sebab dia tidak beramal dengan ayat ku amfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijar jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala jangan main-main jangan suka-suka saja jadi tu jadi, jadi jadi suami tapi banyak tanggungjawab kita pertama kita kena didik dia kalau nasihat aluan dalam kitab dia sebut kita nak didik anak didik isteri pertama kita ajar anak kita Quran ajar semayang ajar uh, uh, uh ajar uh, apa ni ada adab yang mulia ajar tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kitab nasihat quran tarbiyatul aulad fil islam dia kata kita sebagai seorang suami kena didik anak didik keluarga ku anfusakum ahlikum nara wa quduhan nas wal hijara ada maknanya jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala ajar mereka tauhid dengan Allah ajar mereka Quran ajar mereka sembahyang aja ada adab dan akhlak sebagai seorang mukmin yang sebenar Itulah kalau ada adab mu akhlak mukmin kalau tuan-tuan ngaji biasa-biasa dalam kitab. Tak usah ngaji kita kitab besar, ngaji kita kita mazaya ani al intima al Islam pun cukup dah. Dalam tu dia cerita saya mesti muslim dari sudut akhlak dan sebagainya. Dalam tu dalil-dalil hujah dah banyak dah. tuan kita kita bawa. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kita hendaklah jadi orang yang benar-benar beriman kepada Allah dan sentiasa mengerjakan amal-amal yang soleh. Dan perlu diingat bahawa setiap kerja kita dikira sebagai amal soleh. Tuan-tuan pernah tidur amal soleh. Walaupun tangan tuan-tuan tidak pegang tasbih. Amal soleh. Kecuali kalau tuan-tuan tertidur dengan isyak rokok. Itu bukan amal soleh. Nah, sebab isyak rokok ni satu amalan yang tak apa-apa. Sebab tidak ada dok orang isak rokok mula-mula isak rokok baca bismillah berakhir dengan alhamdulillah tak ada. Jadi mana rugi amalan yang rugi. Saya tak kata haramlah tuan-tuan saya tahu tuan-tuan tak isak rokok sekarang ni lah lepas ni saya tak tahu. Ana tapi maknanya tuan-tuan ana amalan yang rugi. Nah, sebab tu saya sebut mukmin ni dia buat apa dapat pahala di sisi Allah. Dikira sebagai amal salah tapi kalau kita buat sesuatu benda yang boleh mendatangkan kerugian Allahu Akbar Wataala, kita ada handphone, kita ada handphone. Lo ni ada Samsung, ada iPad, ada-ada apa tah nama saya pun tak tahulah Nah, ada Quran dalam tu, in drive masuk Quran. Dalam ni dulu kita nak kacau Quran, kena ada wudhu. Bapa tak kacau Quran Allah tak ada lah nak ambil wudhu Allah tak ada. Lah. Lo ni kita Quran adalah handphone. Duduk mana-mana pun -mana, buka bismillahirrahmanirrahim. Tak payah pakai wudu, tak payah berwudu. Nah. Nok ngatok nok. Patu kita kata kita ni ugi Ada peluang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kecanggihan dunia, kita tak manfaat. Mu nak tengok mana apa dalam Quran, lagi lah gilah. Tuan-tuan saya suku sungguh. Saya pakai handphone saya ni. Ni kecil lah kalau tuan-tuan nak bagi yang besar sikit pun lagi baik. Nah. Saya letak Quran dalam tu peluang saya. Nah, sehingga ada orang tanya ustaz kalau hafiz dengan uh, baca Quran, hafiz hafaz dengan baca Quran melalui mushaf mana baik? Hafaz lain Pak. Tapi kalau baca Quran dengan mushaf itu lagi lagi besar pahalanya. Sebab tu tuan-tuan kita guki. Patutlah kata innal insana lafiku ki sangat-sangat kita. Nah, sebab tu ingat. Setiap amalan yang kita lakukan adalah pahala di sisi Allah. Tuan-tuan duduk mana pun buat kerja apa pun ingat pahala di sisi Allah Subhanahu Taala. Supo isteri kita di rumah. Masuk basuh kain, basuh gosok baju kita, gosok piyuh, gosok apa semua yang dia buat di rumah tu adalah amal soleh. Kecuali merenguh. Merenguh. Hmm. Gosok baju, gosok piti tak bagi. Isteri ni tuan-tuan, hak dia nak bagi. Sebab dia isteri kepada eh, ibu kepada anak kita. Nah, dia pula jaga kita. Saat kita susah dia. Sebab tu bila dia nak apa pagi. Dia nak kereta, bagi. Dia nak gelang, bagi. Dia nak jalan, bagi. Sepuluh dia minta, kita bagi belaka. Tapi yang kita minta satu, dia tak bagi. <Syukur> ha, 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 ha. Kau tahu apa cakap aku tu? Ha, ni, ha. Ha, tahu tak apa? Ha, nah. ini yang saya susah hati sikit dengan perempuan. Itu semuanya ajak semua. Nah, no. <laughs> supaya. tuan-tuan. Jadi gitulah. Maknanya ingat apa yang kita buat tak ada dah masa tak ada dah. Masa tak ada saya mesti cakap itulah. Ha? kecuali dan Allah sebut tadi nak bagi ayat itu illal amanu wa wa bil haqqi wa sabr berpesan-pesan dengan kebenaran kebenaran ni Quran dan hadis Quran dengan hadis kita berpesan wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ingat mengati dapat manfaat kepada kita. Kita ingat ni kita bercakap baik, kita bercakap betul, semua datang daripada al-Quran. Tua-tua cakap betul. Ah bang duk mana? Kedai. Kedai mana? Kedai Mamat. Betul. Tu datang daripada kebenaran tu datang daripada Allah. Kak mana ni bang? Kak kedai. Padahal ada umum bini muda. Nah. Ataupun dia nipulah Satu nipu Itu datang daripada syaitan Nah, Datang daripada syaitan Setiap yang benar itu Pasti datang daripada Allah nah, Sebab itu bila kita duduk Dalam kebenaran Berlandaskan Al-Quran dan hadis Nabi Saya ingat masa saya ngaji di Mesir Syekh kata e -e -e, Mengapa Quran berapa lama Saya cakap saya mengapa Quran Lebih kurang 2 tahun dia kata okey, kalau kau ngapa dua tahun, kau kena beramal dengan Al-Quran 30 juzuk dalam masa sehari semalam. Tuan-tuan bayangkan nak beramal dengan 30 juzuk sehari semalam. Allahu Akbar. Saya so, seminggu dia kata mau mari seminggu minggu depan cerita kat aku macam mana kamu beramal dengan Al-Quran. Nah, kita hafal Quran dua 2 tahun je. Tiba-tiba nak pergi beramal sehari semalam 30 juzuk sehari semalam. Termasuk dengan tidur tu. 6 jam, 5 jam tidur tu kena beraman dengan Al-Quran. Macam mana nak buat? Gigi-gigi Syekh minta maaf Syekh. Nah, kalau tuan-tuan ingat guru saya tu yang jadi hakim musabaqah Mesir tu. Kalau jadi hakim musabaqah dia dua orang Mesir. Tu. Yang satu tu janggut panjang Syekh Ali Abdul Majid. Ah ha, yang itulah. Nah, tu yang guru saya di Mesir tu. Oh yang yang celaklah, yang buta tu ramai lagi. Kita sana ngaji dengan orang buta tuan-tuan. Tuan-tuan ngaji dengan orang celak. Kami ngaji dengan orang buta. Salah seorang guru saya buta tuan-tuan, gigi dia satu atas satu bawah. Saya silap sebut sot, huruf sot. Dia pula perut. Bayangkan aku meniti hai mata. Dia pula perut. Hmm, salah sot. Aku tak ada gigi, sot betul mu ada gigi belaka salah baca. Oh, mu mari sini nak gapo? Himar, tahu himar. Keldai. Himar je tuan-tuan. Saya ngaji ni himar je. Him. Lembu semua. Lembu. Asyik baik sebut lembu. Kalau sebut kayak beri. Nah. Aduh. Ada sekali dia dia rasa janggut saya panjang sikit. Oh dia buta. Dia tarik janggut ni. Allah Allah. Tuan -tuan. Tarik janggut. Hina rasa. Lepas tu saya baca kitab Atibyan At fi Adab Hamlatul Quran. Imam Nawawi sebut, kamu hina semasa belajar tapi kamu mulia semasa dituntut. Tak saya nak apa syek. Tapi sekali sekala saya mikir juga tu. Dia buta, kita betul menumbuk perbu atas hidung dia dia. Biar jatuh berbok kita lagi balik. Nah. mikir bodoh ngaji juga dia. Tapi yang celaknya itulah Syekh Ali Abdul Majid. Ada Syekh Ali Abdul Majid tu yang jelek itu dia kata macam mana saya nak beramal dengan 30 juz Al-Quran dalam masa sehari semalam. Rupa-rupanya apa yang kita buat itu sudah beramal dengan Al-Quran. Tuan-tuan semayang lima waktu beramal. Nah, beramal dengan Quran. Kita balik rumah khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum khairukum min ahli aku ni uh, orang yang paling baik Maknanya kalau kamu baik dengan ahli keluarga dan aku adalah orang yang paling baik dengan ahli keluarga sudah beramal dengan Al-Qur'an dan kita tahu halal haram halal haram itu adalah sudah beramal dengan Al-Qur'an tuan-tuan anda tuan-tuan sudah mentadaburkan Al-Qur'an Tuan-tuan duduk atas dunia tahu halal, tahu haram, tahu perintah Allah, tahu larangan Allah. Sudah dikira sebagai orang yang beramal dengan Al-Quran. Sebab tu rugi kita kalau kita tidak menafaat apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran. Sedangkan kita hari-hari duduk beramal dengan Al-Quran. Sebab tu kalau saya sebut, tuan-tuan jangan mahu sekali lagi. Kalau orang isap rokok, maknanya dia tidak beramal dengan Al-Quran. Nah. Tak apa lagi. Bulat bulat Rugi-rugi. Rugi sangat. Nah. Yang paling ruginya sudah hisap rokok naik semayang Duduk sebelah orang Takbir Allah, Allah. Bang rokok Allah Mereka pun tutup hidung Rugi Sebab tu tuan-tuan mesti kita berpesan dengan kebenaran Kulil haq walau kana Berkata benar walaupun pahit Pahit nak luah, pahit nak dengar pasal Sebab ini Wa zakir fa'inna zikra Tanfa'ul Dan berpesan-pesan dengan kesabaran Sabarlah Walaupun mengajar tu sepuluh orang Walaupun mengajar tu orang tu, orang tak suka, orang benci, sabarlah. Ada Nabi Nuh. Saya suka ambil cerita Nabi Nuh. Nabi Nuh ni ya Allah rakyat dia ramai, tuan-tuan, kaum dia ramai. Tapi 80 orang je ikut dia. Nah, kemainnya macam-macam kata kat Nabi Nuh. Sebab termasuk dalam ulul azmi. Kalau nak cerita tentang Nabi Muhammad lagi lah. Pak sedara duduk belakang. Nabi duduk ceramah. Abu Lahak duduk belakang. Nonye semua. Rasulullah buat gini. Dia nonye kau ni. Nak jadi putih sokongan Nabi. Cuma mata julik. Nah, buat gini. Lagu mana perasaan? Perasaan Rasulullah. Nah, kalau kena saya orang nanya belakang, Aku ada kata. Aku nak mengajar untuk nanya-nanya ada. Bukan aku nak kena kamu. Tapi Rasulullah kata ni. Orang hina, maki. Orang kutuk. Nah, saya ngajar ni ramai tuan-tuan. Kadang-kadang dia ada lima orang pun. Pernah saya ngajar di Syahalam. Afi Bank. Lalu saya ngajar balik. Dulu. Dulu tujuh tahun yang lalu saya ngajar Afi Bank. Lima tahun yang lalu saya ngajar Afi Bank. Saya ngajar tuan-tuan ada sore. Sore. Tengah hari. Saya ngajar saya ngajar. saya kata mana lagi tak ada ustaz ni kan. ni entah so eh, sore ngajak ustaz kalau ngajak lo juga Ngajar saya saya so ngajar, mengajar mengajar, mengajar. lama-lama telenor dia dia telenok, saya berhenti. Enggak bila berhenti, tengok dia tidur. Kita nguak. Masa kita nguak dia jelek, Dia tanya kita, "Ustaz ngatuk. Tak ngatuk apa mu tidur?" Oh, berak. Tasyak tuan-tuan. Oh, ni orang Syahalam. <laughs> bang bang afim bang. Lani balik alhamdulillah. Saya cakap kalau pergi lima orang aku tak pergi ngajar. Tapi ramai lani alhamdulillah alhamdulillah. Nah. Sebab tu tuan-tuan, duk mikir nak buat amal soleh, nak masuk syurga Allah bukan payah. Bukan Allah minta kita semaya banyak. Nah, Allah tidak minta kita semaya banyak. Allah minta kita semayang istiqamah. Hak lima waktu ni pun cukup dah. Kalau nak minta Tuhan nak minta kita semaya banyak, masa Nabi Isra Mikraj turun dulu. Dah, kita dia bagi 50 waktu tu, 50 waktu kita semaya Kalau 50 waktu tuan-tuan nak buat apa tahu? Hak lima waktu pun tak semayang culah. Ha Lagi dah. Lagilah 50 waktu dah sekejap. dulu. semayang dulu. Allahuakbar. Dia sudah sekejap semayak 50 waktu Allah tidak minta kita semayak banyak Tapi minta kita istiqamah Sebab itu biar kita buat sesuatu Biar istiqamah Summa stakim nah, Tak InsyaAllah mudah-mudahan setakat itu dulu Itulah yang dapat saya bersama-sama dengan tuan-tuan Alakulihal yang ini sudah lah Cuma nak beritahu kat tuan-tuan di belakang tu Saya masih lagi Ada produk-produk saya sendiri Buat gigi minyak zaitun dan minyak zaitun ada juga saya bawa produk-produk yang lain sikit uh, saya bawa uh, dodol ada dodol sebab saya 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 sebenarnya tuan-tuan ada mahatafis. Uh, saya saya mudir mahatafi Riyadhus Salihin, Rauh Pahang. Mahatafi saya duduk Rauh, saya duduk Kuala, saya duduk Gombaklah. Uh, tapi uh, a ini mula-mula saya belu anak Melayu. Budak Melayu ada ramai, lepas tu budak Melayu ni ada asap rokok, ada lawan cikgu. Jadi saya duduk sini, staf-staf kita, guru kita, mesej kita pun nipal lah kita kata buanglah budak-budak Melayu, kita ambil budak-budak Kemboja belaka. Saya pun ambil budak Kemboja, pergi ke Kemboja, ambil budak Kemboja mari. Tapi saya nak anak-anak yatim, saya kata. Jadi adalah dua tiga orang dan anak Melayu ada dua orang yatim. Lepas tu anak yatim ada, anak yatim piatu ada, anak mu'alaf ada, kira ya, mualaf ada. Selain daripada anak-anak orang susah lah, orang susah di situ. Jadi saya belah anak-anak anak-anak Kemboja, anak-anak Kemboja yatim lah. Allah tidak tanya anak kebojo ke bojo ke mana ke yang penting saya juga jaga anak yatim yang penting saya jaga anak yatim jadi bila dalam saat itu budak kembojo ini ada sekali buat perangai saya mesej ke orang yang duduk di kembojo saya balik mari ambil oh, dia pesan budak-budak Lalu ni Alhamdulillah Tenang sikitlah budak ngaji Sehingga saya masukkan budak ni Baru 8 bulan Dah, dah ada dalam 15 juzuk Siapa tak bangga tuan-tuan Budak yang kita jaga, anak yatim yang kita jaga boleh hafaz 15 juzuk dalam masa 8 bulan. Saya bangga. Nah, walaupun saya hafaz Quran, alhamdulillah bukan bangga, bukan bangga. Tapi saya hafaz Quran, saya bangga. Anak yang saya jaga, anak yatim yang saya jaga, ialah dapat menghafaz 15 juzuk dalam masa 8 bulan. Sampai saya berjanji dengan dia, kau betul-betul mengaji, kau betul-betul aku hantar ke Yaman nanti. Sukanya dia budak-budak. Anak-anak yatim. Anak-anak puak tak ada tuan-tuan Tiba-tiba boleh hafal Quran Saya nak menumpang Saya rasa saya nak menumpang dengan anak yatim Dan saya nak menumpang dengan dia tu Hamlatul Quran Supaya so, anak kita lah Anak kita hafal Quran tuan-tuan Kata Nabi Al-Basallahu walidayhi tajan yaumal qiyamah da'u asan min da'u syamsi fi buyuti dunya Fama amila bihadah Seorang ayah yang bagi anak dia hafal Quran Allah akan pakaikan kepada kedua ibu bapa dia Mahkota di syurga Cahaya dia lebih baik daripada cahaya matahari di dunia. Famadun nukum bil amila bihadza. Kalau pok dia setara ni, anak dia yang hafal Quran tadi lagu mana lagi? Kata Nabi. Lebih pada tu lagi. Jadi saya suka kuenya nak menumpang yang tu. Dak, anak yatim. Sebab tu Nabi kata kita ni belu anak yatim, tuan-tuan. Dak. Kalau kita belu anak yatim, esok di akhirat kita akan bersama dengan Nabi macam ni. Tapi kalau tuan-tuan nak dekat lagi, ambil mok dia tu sekali. Tu kalau beranilah kalau berani itulah yang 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 belakang tu produk itu yang saya buat tu tuan-tuan. Dan kalau ada sumbangan apa-apa yang tuan-tuan nak bagi zakat ke, saya boleh sumbangkan untuk anak-anak yatim, untuk atau pelajar-pelajar dan sebagainya, untuk program-program dan sebagainya. Insya-Allah lah boleh uh, kita buat tabung eh. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم